baca buku buka dunia pujangga berkata faedah membaca itu sangat banyak antaranya ia dapat melancarkan lidah mengembangkan akal menjernihkan fikiran menghilangkan keresahan mengambil pelajaran daripada pelbagai pengalaman Ayolah kita semua membaca kerana membaca merupakan nadi ilmu assalamualaikum dan salam sejahtera pembuka kata lidah bicara Perkenalkan diri, memulakan acara. Semoga majlis disambut ceria. Nama diberi Norfa Iqadayana Pinti Muhammad Syakir. Saya berumur 16 tahun dan bersekolah di SMK Syed Hassan. Hari ini, saya terinspirasi untuk membuat satu resensi buku yang berjudul Perjuangan di Garis Depan. Karya ini telah ditulis oleh Dr tertalib sahabat pada tahun 1959 dan telah berkali-kali dicetak serta diterbitkan oleh Go Intelligent Publication. Buku ini mengisahkan perjalanan hidup Osman untuk menjadi seorang tentera laut. Tetapi mendapat tentangan ibunya yang tidak mahu Osman menerima tawaran ke latihan TLDM di Lumut. Walau bagaimanapun, Osman mendapat restu daripada ayahnya untuk menjalani latihan tersebut. Ayah Osman telah memujuk ibunya iaitu Fauziah. Fauziah akhirnya bersetuju walaupun dia berat hati dengan keputusan tersebut. Mereka sekolah telah mengadakan kenduri kesyukuran sebelum Osman berangkat ke Lumut untuk menjalani latihan. Selepas melamatkan latihan di Lumut, Osman muncul sebagai kadet terbaik dan ditugaskan di Sabah. Osman juga turut dinaikkan pangkat sebagai naik lesternal laut untuk ditugaskan memimpin kapal ke Sri Andaman. Tugas yang sangat besar turut akan digalasnya. Lieutenant Komando Osman telah berjaya melewaskan tentera asing yang menceroboh dan merompak pulau sebatik di Sabah. Tembakan yang sering berbalas antara kapal Sri Andaman dengan pihak lanun menyebabkan kesemua lanun terbunuh. Banyak operasi yang dikenalikan oleh kapal Sri Andaman sehingga meredah Laut China selatan yang penuh cerita ngeri. Pada suatu hari, Lieutenant Commander Osman meminta anak-anak kapal yang bersedia kerana di hadapan mereka muncul beberapa buah bot laju dan cuba melepaskan tembakan. Baru mereka sedar mereka telah diserang pergerutan semakin hebat. Meriam dari kapal Sri Andaman telah dilepaskan dan mengenal sasaran. Osman memanjatkan kesyukuran kepada Allah SWT. Pada suatu hari, Osman telah menyelamatkan bot-bot nelayan yang karam dan menemui Joseph dan Robert. Kini bermula, bermula peristiwa kisah Osman mengenali Elizabeth Maurice iaitu anak kepada Joseph. Osman telah menyemai perasaan terhadap Elizabeth Maurice, seorang gadis manis yang menawan dan sering berbalas-balas surat sehinggalah Osman bercita-cita ingin mengislamkan Elizabeth dan merupakan suatu kemenangan yang besar buat dirinya. Osman turut mengirimkan buku-buku agama kepada Elizabeth sehinggalah dia mendapat permintaan daripada Elizabeth untuk menceritakan kelebihan agama Islam kepadanya. Tidak lama selepas itu, juga kematian selepas juga kematian ayahnya Elizabeth, iaitu Robert yang dilanggar lori balak. Elizabeth telah mengikut pendawah-pendawah Islam di kampungnya. Dia juga telah memeluk agama Islam tanpa pengetahuan ibunya Agnes. Kini nama Islamnya ialah Nur Syuhada Abdullah. Walau, bagaiman, walau bagaimanapun, setelah ibunya mendapat tahu kebenaran bahawa dia memeluk Islam, ibunya telah menderanya dengan mengurung memukul kepala Syuhada dan tidak memberi makan selama seminggu sehinggalah Syuhada tidak di, tidak berdaya. Ibunya rasa, sehinggalah ibunya rasa bersalah dan merawat semula anaknya. Nur Syuhada terus mengirimkan surat kepada Osman tentang apa yang terjadi kepada dirinya. Osman terperanjat akan berita Nur Syuhada memeluk Islam dengan kerelaan hati sendiri dan terharu dengan ketabahan Nur Syuhada yang disiksa ibunya Agnes. Osman terus menahan, menanam tekad untuk meminang dan mengahwini Nur Syuhada. Berita gembira itu telah disampaikan Osman kepada keluarganya namun menerima tentangan hebat daripada ibunya. Walau bagaimanapun, ayahnya tetap memihak kepada Osman sehinggalah ibunya turut merestuinya. Osman akhirnya disatukan dengan Nur Syuhada. dan Anas mengikut Osman menetap di kediaman perkawatan tera di Labuan. Nur sering ditinggalkan kerana Osman pergi berlayar dan Osman tetap setia dengan kapal Sri Andamannya. Sehinggalah kapal tersebut tenggelam kerana kerosakan enjin. Malang tidak berbau. Leftenan Adanan dan beberapa orang yang lain telah dihanyutkan arus deras gerakan menyelamat dilakukan namun tiada hasil. Ahli keluarga turut melakukan sembahyang hajat dan doa tahlil untuk mereka. Manakala Nur masih belum menerima kabar tentang Osman. Sehinggalah Nur meninggal semasa ingin melahirkan anak mereka. Akhirnya Osman telah pulang. Agnes terus memeluk menantunya dan memberitahu bahawa Nur Syuhada telah meninggal dan dunia sewaktu melahirkan anaknya Salahuddin. Kematian Nur Syuhada benar-benar meninggalkan kesan mendalam buat Osman. Osman membawa emak mentuanya pulang ke Johor bersamanya ke kampung halaman Osman. Akhirnya Agnes turut memeluk Islam dan nama Islamnya Siti Hajar. Salahuddin begitu rapat dengan neneknya sehinggalah Siti Hajar juga dijemput ilahi. Osman akhirnya berkahwin dengan Ustazah Soleha. Setakat ini sahaja kisah yang benar-benar memberikan kesan mendalam kepada saya. Jadi, saya ingin mengajak anda semua untuk bersama-sama membaca novel perjuangan di garis depan agar menjadi aktif dalam kehidupan kita. Menurut perhayatan saya berdasarkan novel ini, sedarlah bahawa kita haruslah berbuat baik sesama manusia walaupun mereka berbeza agama dengan kita. Seperti Osman yang berbuat baik terhadap Joseph, Yushuhada dan Siti Hajar. Selain itu, kita haruslah bekerja dengan penuh tanggungjawab dan memikul amanah yang diberikan dengan baik. Contohnya, Osman menunjukkan, menunjukkan contoh pekerja terbaik sehingga mendapat dinaikkan pangkat. Kita juga harus sentiasa bersyukur dalam menjalani kehidupan kita dan bersangka baiklah kepada Allah Subhanahu Wataala. Sekian sahaja daripada saya. Terima kasih.